Dan bila saya mengenal BE, saya kenal BE sebelum tu saya kenal Aurora dulu. Pada Disember 2019, saya telah mendapatkan Aurora kerana saya ada kecederaan di lutut, pernah koyak ligamen lutut selama 10 tahun sebelum tu. So saya tak boleh solat lipat lutut, ada masa lah. Sebenarnya masa saya cuba tu, nak kata percaya tu 50-50 lah kan. Tapi sebab saya dah lama sakit, jadi kita cuba dulu. Alhamdulillah sihat. Dan selama 3 hari lah lepas pakai. So dari situ sebenarnya bermula kepercayaan saya kepada syarikat. Bukan sebab lain lah. Kemudian saya pakai 9 bulan, saya tak ada buat bisnes apa-apa sampailah berlakunya pandemik. Pada Julai 2020, waktu tu saya di Melbourne, lockdown, dan di Malaysia pun lockdown. Jadi saya mencari satu peluang bisnes yang mana saya boleh tingkatkan nilai hidup saya. Pada masa yang sama saya nak cari bisnes yang saya boleh tolong orang. Sebab saya memang suka berniaga daripada kecil, macam-macam berniaga. Nasi lemak, jual apa, jual kurma, yusuk tayuk. Memang suka, memang jiwa tu suka berniaga. Tapi kali ni saya kata saya nak cuba bisnes saya nak tolong orang. Jadi ada kawan saya beritahu, apa kata buat bisnes di international, Aurora. Kata sebab kita boleh tolong ramai orang sihat kan. Saya kata, oh saya tahu, saya dah pernah pakai Aurora tu, jadi saya percaya kan. Jadi saya kata, okeylah, saya dah buang masa lama cari peluang bisnes, saya nak cuba BE ni sampai saya berjaya lah. So bila saya tahu peluang tu, saya terus kontak upline saya RCCAG dan juga RCCA Fahana. Saya mesej, saya kata boleh tak tunjuk saya macam mana nak buat BE. Saya ada kat Melbourne, boleh tak guide saya sampai saya boleh percaya macam orang lain. So waktu tu bermulalah bisnes saya di BE secara Zoom. Saya hanya dapat bertemu dengan mentor upline selepas saya jadi CCA. Waktu tu tahun Disember 2021, selepas tahun setengah lah. Dan waktu saya jadi CCA juga, saya dalam pantang anak yang ke-6. Saya sebenarnya buat BE waktu pregnant, 3 bulan. Dan bagaimana saya buat? Yang pertama sebenarnya, apa yang perlu ada dalam diri kita, mula-mula memang kita kena study dulu lah marketing plan, and then mesti percaya kepada mentor upline dengan percaya pada syarikat. Dan itu nombor 1. Kalau kita tidak ada kepercayaan, benda tu dia akan menjadi penghalang untuk kita cepat berjaya. Kemudian yang kedua, sebab saya jauh, saya tahu upline tak boleh tolong saya buat fieldwork. Jadi saya kena cepat belajar dan kena cepat berdikari. Yang itu yang saya ingatlah pesanan. Dia kata, you jauh, so you kena cepat-cepat belajar buat Zoom sendiri, kena cepat-cepat berdikari. Dan waktu tu setiap minggu saya akan buat 2-3 Zoom. So saya yang jadi filing, saya lah yang buat 139 selepas saya belajar dengan upline lah. Setiap, walaupun seorang pun saya akan buat Zoom. Dan bila kita buat perkara macam tu, dan saya nak downline saya, rangkaian saya pun duplikasi perkara yang sama. So sebab itu bila walaupun saya jauh, tapi mereka sangat berdikari. Event memang, walaupun mungkin saya tak dapat pergi semua, yang besar pergi kan, tapi diorang memang berebut tiket, memang habis dan berebut. Kemudian untuk berjaya di BE, sebenarnya kita berurusan dengan manusia dia kena banyak sabar. Banyak sabar, kalau saya kata dia ada cabaran dia kan, ada cabaran kita jumpa downline dia macam kan. Kena banyak sabar, kena banyak tenang. Dia tak boleh, kalau kita cepat marah, cepat sentap, dia akan menjadi satu perkara yang mungkin kita akan sesal di kemudian hari. So kena bertenang dulu, jangan, walaupun kita ada downline yang macam-macam kan, tapi sabar, treat dia dengan elok. Sebab saya tak pernah ada pengalaman kena marah dengan downline kan, saya tak ada pengalaman tu. Jadi memang kena sabar, itulah kunci dia. Kena sabar mendidik downline, dan kita kena ada hati yang ikhlas lah. Sebab kita nak percaya di BE ni, memang kunci dia kena jayakan ramai orang. Mesti kena ada ikhlas, dan kena selalu, macam Madam kata, kena selalu self review. Itu memang saya selalu buat. Self review, kalau orang Muslim kata kena muhasabah diri kan. Kalau kita ada cabaran, kita fikir balik, kenapa mula-mula niat kita nak buat BE ni kan. Kita niat memang kata nak tolong orang, so kita buat benda yang betul lah. So bila kita buat self review, kita akan jadi semula. Kita kena
sentiasa berpegang dengan nadi benang. Yang itu daripada mula saya buat memang saya peganglah nadi benang tu. Jangan terlalu cepat kejar pangkat, jangan terlalu cepat kejar income. Kan yang penting betulkan niat dan benda tu akan datang sendiri. Okay? Dan terakhir sebagai motivasi lah, okay? Untuk semua, kalau kita boleh berjaya cepat, jangan tangguhkan kejayaan. Sebab saya, mak dan ayah saya meninggal waktu saya sedang berjuang di BE. Tapi saya sangat bersyukur sebab 2 hari sebelum mak saya meninggal, saya telah dinobatkan sebagai RCCA dan saya dapat bawa mak saya berulang-alik ke Melbourne. Saya dapat spend banyak masa dengan dia. Jadi kalau siapa yang ada mak ayah, siapa yang ada keluarga, buatlah betul-betul. Sebab kita tak tahu bila Allah akan panggil dia orang dan mungkin kita tak sempat pun nak bagi kebahagiaan pada mereka. Okay? So, saya doakan semua berjaya. Saya sekali lagi terima kasih founder dan saya yakin inilah pilihan yang terbaik untuk saya berjaya seumur hidup di International. Terima kasih.